Okay, Assalamualaikum. Hai, saya Teacher Shah. So, hari ni kita nak jawab soalan SPM 2019 Question 2 Paper 2. Jadi, untuk soalan ni adalah pasal indeks. Jadi, jom kita jawab sama-sama. Okay, so ni soalan dia. Express 2n plus 2 minus 2n plus 1 plus 2n minus 1 in the form of p 2 power of n minus 1 where p is a constant. Okay, so sekarang ni dia bagi panjang-panjang grafik ni. Dia suruh ungkapkan, kita simpelkan dan kita jadikan dalam bentuk ni sahaja. Okay, so itu je dia punya arahan. Jadi jom kita buat yang ni dulu. Dia ada dua part, iaitu yang atas dengan bawah. So sekarang kita nak ungkapkan yang ni dulu dalam sebutan yang ni. So kita dapat dalam sebutan pula dalam bentuk ni. So yang ni saya tulis balik 2n 2 kuasa n plus 2 minus 2n plus 1 plus 2n minus 1. Okey, ingat untuk indeks hanya boleh guna konsep darab dengan konsep bahagi. Okey, so baru kita boleh gabungkan. So sekarang ni dia dah melibatkan tambah dengan tolak yang besar. That's why kita tak boleh sesuka hati nak gabung terus. Jadi n plus 2 minus n plus 1 plus n minus 1. So salah, rule dia salah, hukum law dia salah. Hukum law pula, hukum indeks dia salah. So sekarang apa yang kita boleh buat? First thing, kita boleh asingkan dulu 2n 2 ni kalau kita gabungkan balik akan dapat n plus 2 kan, sebab ni konsep pendaraban. Tolak dengan 2n 2 kuasa 1 and then tambah dengan 2n darab 2 negatif 1. Okay, so sekarang kita nampak kat sini, saya tanda dengan pen biru, dia ada 2n 2n 2n. So kita boleh faktorkan 2n ni. Kita keluarkan 2n. So dia akan dapat kat sini, tinggal dalam ni 2 kuasa 2 tolak 2 kuasa 1 tambah 2 negatif 1. Okey, so ni sebenarnya dia macam biasa je, iaitu dia nombor yang boleh tekan kalkulator kalau siapa yang nak tekan. Okey, kalau tak boleh kira manual lah. So ni kalau tekan kalkulator dia akan dapat 5/2. So 5/2 adalah 2n darab dengan 5 darab 2 power of negative 1. Bila konsep pendaraban, kita boleh tulis macam ni lah balik. Saya tulis balik je. Okay, so sekarang ni kita boleh keluarkan 5 dan gabungkan 2 ni, 2n minus 1 bersamaan 5 2n minus 1 lah, which is dapat dalam bentuk ni p 2n minus 1, which is p ni adalah bersamaan dengan 5. So dapat. Okay, tapi dia tak suruh cari p pun, dia just nak tahu kita buat tulis dalam bentuk ni je. Okay, and then baru kita tengok hints. Okay, soalan hints ni maksudnya bersambung dari atas lah. Solve the equation 8, 8 lepas tu 2 kuasa n plus 2, iaitu sama je, 2n plus 2 tolak 2n plus 1 plus 2n minus 1. Okay, so atas ni adalah sama, jadi kita boleh ambil ni je nanti, boleh ganti. Dan ni bersamaan dengan yang ni, sama dengan 5 2n kuasa 2. Okay, so saya tulis balik kat sini 8. Yang gedabuk panjang-panjang gedabuk tu saya tulis balik je 5 dengan 2n tolak 1. Okay, saya copy balik je. Bersamaan 5 2 2n square. Okay, so ni saya tulis balik. And then bila kita dah dapat dah yang ni, kita nampak 5 dengan 5 kalau bawa ke sana kita boleh cut. So jadi macam ni. Jadi sekarang tinggal
8 darab dengan 2n darab dengan 2 negatif 1 bersamaan 2n square. Okay. So sekarang ni kita kumpulkan sebutan yang n ni dekat sebelah. So that senang nanti nak kira. Jadi 8 ni kita boleh tulis dalam bentuk 2 kuasa 3 darab dengan 2 negatif 1 bersamaan dengan 2n square over 2n. Jadi kat sini akan dapat 2, 3 tolak 1 is 2 bersamaan dengan 2n square minus dengan n. Naikkan ke atas je ni. So kat sini kita akan dapat bila sama base kita boleh tulis teruslah, iaitu 2 bersamaan n square tolak n. Jadi n square tolak n tolak 2 bersamaan kosong. Jadi kat sini boleh buat quadratic equation lah, which is kat sini n ni akan dapat negatif 2 dengan plus 1 equal to 0. Jadi conclusion dia n sama dengan 2 or negatif 1. So ni jawapan dia. Disuruh solve the equation. Okay, so dapat jawapan. Okay, so sampai situ sahaja. Yang ni jawapan untuk question 2, section A, paper 2 2019 AddMaths. So sampai situ sahaja. InsyaAllah nanti saya tunjuk yang soalan lain pula. Okay, jumpa lagi. Assalamualaikum.